Suasana hari sukan staf di UPNM. Come on, sir. Come on, sir. You can do it, sir. Yes, sir. Ramai supporter sir ni. Go, sir. Go. Yes. Sir. Okay, sir. Eh, go buat jauh tak? Kata-kata semangat saya, Pani nak lari. Tak boleh kata semangat. Tengok muka pekan tak semangat. Ayuh. Eh, sedap saya. Tak apa. Tak apa. Pani tak? Saya yang ketiga. Enjoy the run. Dah dah. Penting esok lah, esok. Baik, saya. Dikemah pendaftaran sekarang. Terima kasih. Tengah standby tu. Setting-setting sedap tu. Go, sir! Pecut, sir! Jom, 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 jom! Sikit lagi! Shoot, jump, jump! Baik, sir! Tadi pun dah tak ada tegur. Alright, sir. Tak ni. Bila dia dah tengok spek dia. Eh, tunggu dia datang. Tunggu dia datang. Go, go, go. Wow, weh, kau ni. Diam kau. Oh.
Antara. Lagi sikit je. Sikit lah. Tak pasal tengok belakang. Okay, thanks. Alright. I love you too. Eh je. Tak cakap pun.